Saya tak tahu di Selangor kaya ataupun tidak. Tapi kalau negeri saya, Pahang Darul Makmur, itu memang makmur betul. Kekayaannya makmur betul. Ada satu daerah di Pahang namanya Raub. Kenapa namanya Raub? Banyak emas. Begitu banyaknya emas, dulu orang tu ambil dalam sungai, pakai raub je. Raub dia dapat emas. Tak payah dulang pun. Itu asal-usul nama Raub. Raub dia dapat emas. Dan emas masih belum habis sampai sekarang. Tuan-tuan pergi ke Raub Mining, masih ada emas sampai sekarang. Kurang-kurang seminggu dapat sekotak besar kotak mancis. Seminggu. Dalam tak ada-tak ada tu. Dalam jerbu-jerbu tu keluar juga sekotak. Tak putus. Sejak daripada zaman Majapahit, emas tu dah ada di situ. Kalau sebelah Pahang Barat, Keratung, Muazzam, Ibam. Ibam itu sendiri singkatan daripada Ibam. Iron, Bauxite, Aluminium, Mineral. Bayangkanlah, empat unsur yang tak pernah putus. Itu baru satu Pahang, Selangor tak payah cerita lah. Ni tonton semua duduk atas lombong semua ni dulu. Semua lombong batu 13 terkenal betul dengan lombong ni masa itu. Batu 13, batu 14. Ni baru ni dulu kampung kenangan batu 13 je yang terkenalnya. Sungai Kelang tu tak ada. Semua lombong terkenal buaya pucung dulu. Tahun 87-88 terkenal. Kaya betul. Suburnya bumi kita ni tahap kesuburannya 15 meter. Orang lain 5 meter, artinya tanam apa saja hidup. Jangankan pokok, meja forum ceramah ini, tuan-tuan biarkan di tengah tempat parking tu seminggu. Hujan panas, hujan panas, hujan panas. Seminggu tumbuh pokok. Pada meja ni tumbuh pokok, punyalah champion. Saya ingat masjid pun ada pokok lah atas bumbung. Baik cek elok-elok. Mana Nazir? Baik cek betul tu. Masjid kalau atas bumbung ada pokok, cabut cepat-cepat. Sebab kalau dibiarkan, dia bocor, bocor. Sebab akarnya itu turun ke bawah. Kalau dia dah buat lubang, ada bocor. Nescaya kalau hujan, saya ingat banyak besin daripada orang. Penuh besin. Masjid cantik, beldi banyak. Apa sebab? Banyak pokok atas bumbung. Bukan, kita tanam. Datang begitu . Sebab itu dulu orang putih, dia ambil biji benih getah. Ambil di Brazil. Tanam di England, tak hidup. Dia bawa ke Kuala Kangsar tahun 1887. Tanam di situ sampai sekarang hidup. Luar biasa sekali. Dan saya ingat tuan-tuan di sini ada yang membesar dengan hasil getah pun. Kalau kita pucung dulu semua getah semua. Daripada batu 12 sampailah nak pergi ke Kinara, sampai nak pergi ke Taman Tenaga, sampai Sekolah Dharma kiri kanan semua getah ketika itu. Semua getah, Austral Mining dan macam-macam lagi. Semua getah. Orang putih pun heran macam mana getah boleh hidup. Subur. Kalau di Melaka Negeri Sembilan, sepanjang jalan kampung tu semua getah. Tu dulu orang belah-belah Negeri Sembilan, belah Melaka, JKR pasang signboard dilarang memotong. Marah dia orang. Apa bondo tak boleh motong pula dah. Dia orang kampung panggil motong. Pergi menoreh tu motong kata. Tak boleh motong. Padahal JKR kata jangan memotong double line kata itu. Terpaksalah tukar signboard tu pula. Sama juga kelapa sawit yang kita kempen-kempen sayang sawit ini. Sawit asal daripada mana? Daripada jengka. Tak ada. Sawit asalnya daripada Afrika Barat. Asal daripada Angola dengan Gambia. Orang Afrika dia tak pandai jaga pokok. Bagi dia kelapa sawit ni pokok liar. Sama macam tempat kita, pokok salak. Saya ingat budak-budak WeChat ni pokok salak pun tak pernah tengok seumur hidup. Buah salak pun saya ingat dia orang tak pernah makan lah seumur hidup. Musang King dia kenal, salak dia tak kenal. Orang putih ambil daripada Angola dan Gambia, tanam di England tak hidup. Bawa ke Malaysia, elok banyak pula hidupnya, luar biasa sekali. Sampaikan orang Afrika turun kapal terbang dekat KLIA Sepang, sebelum landing nampak ladang banyak IOI apa semua. Dia pun tanya, pokok apa susun cantik ni? Jawab dia penumpang tu, kelapa sawit. Ha, kelapa sawit? Tanam pakai pembaris ke? Lurus. Dia heran lah. Dia heran. Orang selalu puji Thailand. Oh, Thailand lagi hebat Ustaz. Buah-buahan dia semua lagi bagus daripada Malaysia. Ni kau ni tak ada patriotik langsung lah. Thailand memang buah-buahannya bagus. Tapi Thailand tak boleh tanam kelapa sawit. Tak dapat. Sebesar-besar Thailand, hanya 2.9% je daripada permukaan muka buminya boleh hidup kelapa sawit. Tak boleh hidup. Kelapa sawit pun reti memilih mana nak tumbuh. Dan punya kaya negara kita sekarang ni, tambah pula baru, kurma pula dah. La ilaha illallah. Kurma pun hidup. Sehat pula tu, segar bugar. Luar biasa sekali.
Dulu kurma kalau tanam di negara Arab Timur Tengah antara 5 hingga 7 tahun baru dapat hasil. Tapi Malaysia punya kurma 3 tahun ni, luar biasa sekali. Arab pun garu kepala lah, macam mana ini kurma boleh ada, ini pucung sini ada. Dia pun banyak heran. Tapi kalau masjid tuan-tuan nak tanam pokok kurma, jangan memandai-mandai. Pokok kurma ni dia ada peraturan dia nak tanam. Bukan beli pasal tani terus tanam tak hidup macam tu. Dia ada, dia ada adat tata susila dia. Dia ada istiadat dia. Kalau beli pokok kena pastikan jantan atau betina. Dia pokok kurma ni kuat beranak, kuat kahwin. Poligami kerja. Jadi nak beli kena sepasang jantan betina. Kita manalah kenal jantan betina. Tengok serupa ya. Rupa beli dua-dua jantan, mana nak beranak dua-dua jantan. Tak pun beli dua-dua betina pun sama juga. Ha, kena cari orang yang pandai tanam jantan betina. Tanam pula kena dekat-dekat. Kalau jauh tak nak beranak, mengada-ngada betul lah. Dia kuat beranak tapi dia nak dekat. Pandai-pandailah tuan-tuan cari siapa nak membekalkan pokok kurma tu, tapi boleh hidup. Jadi yang pertama, orang putih datang nak mencari kekayaan.